Kadar inflasi Singapura bagi September lebih tinggi daripada jangkaan pakar-pakar didorong kenaikan dalam sektor jagaan kesihatan dan pendidikan. Inflasi teras yang tidak termasuk kos pengangkutan privat dan penginapan naik buat bulan kedua berturut-turut kepada 2.8%. Ini berbanding kadar 2.7% pada Ogos. Namun jika disertakan angka bagi sektor pengangkutan dan penginapan, inflasi keseluruhan kembali mendatar pada kadar 2%. Ini ekoran kemerosotan lebih besar pada kos pengangkutan privat serta peningkatan lebih kecil bagi harga sewa rumah. Produk runcit dan barangan lain pula meningkat sedikit pada kadar perpuluhan 4%. Inflasi dijangka kekal mendatar pada kadar 2% menjelang akhir 2024. Lantas, penguasa kewangan Singapura dijangka mengekalkan dasar kewangan Singapura walaupun negara-negara lain memutung kadar faedah masing-masing. This is important because we are really facing a slew of interest rate cuts by developed markets, you know, and Singapore's move to actually stay unchanged, probably it's a testament to the strong, you know, growth conditions as well as you know uh, the, the need to actually secure uh, stable prices into the first half dan saudara untuk menangani kenaikan kos sara hidup pelbagai langkah diperkenalkan baru-baru ini misalnya tahun ini bayaran khas kali saja antara 200 hingga 400 dolar diberikan kepada rakyat setempat yang berusia 21 tahun ke atas ini selain bayaran tunai dan rebat seperti baucar GST bagi perbelanjaan, cukai barangan dan perkhidmatan GST. Sementara itu, Rebat Yusif dan Bayaran Perkhidmatan dan Penyenggaraan SNCC membantu rakyat Singapura menampung bil air api dan juran majlis bandaran. Semua langkah ini disokong oleh langkah Bank Pusat untuk mengekalkan kenaikan dolar Singapura. Ini membantu memastikan kos barangan import kekal stabil sekaligus mengawal kadar inflasi. Lebih 3800 individu ditangkap dan didenda kerana memiliki dan menggunakan vape pada suku ketiga tahun ini. Perangkaan itu 52% lebih tinggi berbanding suku sebelumnya. Daripada jumlah itu juga, sekitar 800 merupakan para pelajar yang dirujuk oleh sekolah-sekolah dan institut pengajian tinggi. Pihak berkuasa sedang meningkatkan usaha untuk membanteras isu vape. Penguasa Sains Kesihatan HSA memantau secara aktif kandungan online untuk mengenal pasti mereka yang menggunakan vape di tempat awam atau memuat naik gambar dan video mereka melakukan demikian di wadah online. Lima orang berusia antara 13 hingga 34 tahun didenda kerana perbuatan tersebut. HSA juga meningkatkan usaha penguatkuasaan di acara-acara besar seperti semasa perlumbaan Formula One di mana kira-kira 200 orang didenda. Operasi bersama juga diadakan di pusat-pusat pemeriksaan udara, darat dan laut. Daripada lebih 4000 pengunjung yang diperiksa, 16 daripada mereka ditangkap. Di Singapura, mereka yang memiliki, menggunakan atau membeli vape boleh dikenakan denda maksimum 2000 dolar. Mereka yang ditangkap mengimport, mengagihkan atau menjual vape buat kali pertama pula boleh didendera sehingga $10,000 atau dipenjara selama 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Saudara setakat siang tadi, data HDB menunjukkan sekitar 33,000 permohonan diterima untuk lebih 8,500 flat yang ditawarkan pada bulan Oktober. Ini bermakna secara purata terdapat hampir 4 pemohon bagi setiap flat BTO yang ditawarkan. Ini merupakan jumlah terbesar yang diterima HDB sejak tawaran BTO pada November 2022. Jenis flat lebih besar di dua projek Costa Rivera di Pasir Ris mendapat sambutan cukup hangat. Flat lima bilik dan tiga bilik dan tiga generasi pula menerima permohonan enam kali lebih tinggi berbanding jumlah flat yang ditawarkan. Turut mendapat sambutan adalah 1,902 flat flexi dua bilik terutama di kalangan golongan bujang yang membeli flat buat kali pertama. Lebih 10,000 permohonan diterima setakat ini atau 5 pemohon bagi setiap unit yang ditawarkan. Ini memandangkan tawaran bulan ini merupakan kali pertama golongan bujang yang layak boleh membeli flat fleksi 2 bilik di semua kawasan. Sebelum ini, mereka hanya boleh memohon di estate belum matang. Permohonan bagi tawaran BTO Oktober berakhir sejurus sebelum tengah malam tadi. Sekitar separuh daripada semua projek BTO baru akan memanfaatkan robot untuk kerja-kerja seperti mengecat bermula tahun depan. Lembaga Perumahan dan Pembangunan HDB menyatakan ini agar rumah-rumah dapat disediakan dengan lebih cepat. Hampir 83,000 flat sudah pun dilancarkan sejak 2021 dan HDB menyatakan lagi 100,000 flat boleh ditawarkan menjelang hujung tahun depan. Kerja-kerja pembinaan di Garden Waterfront 1 dan 2 di estet tengah kini memanfaatkan sistem automasi. Para pengendali kren misalnya kini menggunakan tablet untuk memantau pergerakan kren berbanding mengatur pergerakan menggunakan alat komunikasi. Ini sekaligus dapat menyelesaikan kerja dengan lebih cepat meskipun mengurangkan tenaga kerja. Menurut Menteri Negara Kanan bagi Pembangunan Negara Tan Kiet Hau, HDB kini berupaya untuk mencapai sasaran 40% peningkatan dalam produktiviti produktiviti tapak menjelang 2030 berbanding 2010. HDB pula menyatakan lebih 10% perumahan baharu akan dilancarkan dengan masa menunggu lebih pendek iaitu kurang daripada tiga tahun. Mantan Ketua Parti Pekerja Lau Tia Kiang memberitahu mahkamah hari ini beliau tidak dimaklumkan oleh para pemimpin parti tersebut bahawa mereka memberi arahan kepada mantan anggota Parlimen Raisa Khan untuk berterus terang tentang pembohongannya semasa memberi keterangan pada hari ke-8 perbicaraan kes Ketua Pembangkang Pritam Singh, Encik Lau berkata beliau pertama kali tahu bahawa Cik Raisa Khan berbohong di Parlimen semasa mesyuarat dengan Encik Pritam dan Cik Sylvia Lim pada 11 Oktober 2021. Pada waktu itu, Cik Lim berkata beliau ingin mengadakan satu sidang media supaya Cik Raisa boleh memohon maaf. Dalam jawapannya, Cik Lau berkata membenarkan Cik Raisa memberi keterangan palsu di Parlimen beliau harus meminta maaf dan berterus terang di Parlimen. Apabila ditanya oleh pihak pendakwa, Encik Lau menjelaskan Cik Lim dan Encik Singh tidak memberitahu beliau bahawa mereka sudah memberi arahan kepada Cik Raisa untuk berterus terang di Parlimen atau perlu memberitahu ibu bapanya tentang insiden serangan seksual. Encik Lau menambah, Cik Lim kemudian memberitahu beliau bahawa Cik Raisa sudah bersetuju untuk meminta maaf di parlimen. Encik Lau kemudian meminta untuk melihat draf kenyataan itu kerana tidak ingin Cik Raisa terus berbohong. Sementara itu bercakap kepada para wartawan selepas memberi keterangan di mahkamah, Encik Lau menyuarakan sokongannya kepada penggantinya Encik Pritam Singh. i think singaporeans uh, today are mature. the voters are mature. We, have, we are now a mature democracy. the voters can make distinction between who is a good politician and who is uh, not a good politician. and i believe petam singh is a good politician. he's a capable, competent leader with a heart for singapore and singaporeans. Perdana Menteri Lawrence Wong dan para pemimpin Commonwealth lain akan membincangkan perkembangan isu-isu seperti perubahan iklim dan membina ekonomi berdaya tahan. PM Wong akan melakukan lawatan ke Samoa di benua Oceania mulai hari ini hingga Sabtu. Bila mengetuai delegasi Singapura, dia mesyuarat Ketua Pemerintah Commonwealth Chogam. Ini merupakan kali pertama sebuah negeri Pulau Pasifik menjadi tuan rumah kepada perhimpunan duit tahunan itu. Commonwealth dibentuk oleh 56 negara termasuk 33 yang dianggap negara kecil seperti Samoa dan Singapura. Antara topik utama yang akan dibincangkan termasuk membina alam sekitar yang berdaya tahan untuk menangani perubahan iklim juga dalam agendanya adalah cara-cara membina ekonomi yang berdaya tahan dan institusi-institusi yang menegakkan hak asasi manusia, demokrasi dan undang-undang. Di samping itu PM Wong juga akan mengadakan perbincangan dua hala dengan para pemimpin lain. Acara yang melibatkan pemerintah pelbagai negara ini berlangsung kurang dua minggu selepas PM Wong menghadiri sidang puncak ASEAN di Laos. Di sidang puncak itu, PM Wong mengesahkan pendirian Singapura berhubung dasar luar sekaligus menekankan peri pentingnya kerjasama masyarakat antarabangsa dan dialog strategik di tengah-tengah ketegangan geopolitik. Mesyuarat pemimpin Commonwealth ini bagaimanapun memberi tumpuan kepada isu-isu berbeza iaitu menggalakkan hak asasi manusia, norma demokratik dan takdir urus yang baik. Dan seperti di sidang puncak ASEAN, Chogem merupakan yang pertama buat PM Wong sejak beliau mengangkat sumpah pada Mei lalu. Singapura menganjurkan mesyuarat Chogem yang pertama pada 1971 di mana kumpulan itu menerima deklarasi prinsip Commonwealth Singapura. Ini termasuk komitmen untuk menegakkan perdagangan bebas dan menggalakkan kerjasama bagi keamanan dan keselamatan. Prinsip-prinsip inilah yang terus membimbing negara-negara Commonwealth hingga ke hari ini. Dalam pada itu, menjelang mesyuarat para pemimpin, Menteri Ehwal Luar Dr. Vivian Balakrishnan sempat bertemu dengan rakan-rakan sejawatannya dari negara-negara kecil Commonwealth. Dr. Balakrishnan berkata, Singapura komited untuk berganding bahu dalam perubahan iklim dan daya tahan dan menarik perhatian kepada cabaran-cabaran yang dihadapi negara-negara pulau kecil. Beliau juga menggariskan beberapa aspek utama kerjasama termasuk berkongsi data kajian iklim Singapura dan mewujudkan platform keuangan bagi menyokong peralihan tenaga dan mengurangkan pelepasan karbon. Selain itu, Dr. Balakrishnan bertemu dengan para pemimpin negara kecil di bawah program kerjasama Singapura sekaligus menggalakkan pertukaran amalan-amalan terbaik bagi meningkatkan tindak balas terhadap perubahan iklim. Serta harga COE ditutup lebih rendah bagi semua kategori dalam bidaan terkini. Ini selepas premium bagi kebanyakan kategori mencecah rekod baru pada bidaan dua minggu lalu. Premium untuk kereta yang lebih besar dan lebih berkuasa dalam kategori B mencatat kemerusutan tertinggi sebanyak sekitar $2,100 untuk ditutup di paras sekitar 114000 dolar. Ia disusuli oleh harga COE untuk kenderaan komersil... termasuk kenderaan barangan bas. Premiumnya juga turun lebih 2000 dolar kepada sekitar 73000 dolar. COE kategori terbuka pula jatuh sekitar 1300 dolar untuk ditutup di paras 114700 dolar. Sementara itu Harga COE bagi kereta yang lebih kecil dalam kategori A merosot hampir 900 dolar kepada 102900 dolar. Bagi motosikal pula, premiumnya berkurangan sekitar 400 dolar menjadi sekitar 9600 dolar. Karya seni dengan watak Disney yang diolah semula dalam persekitaran berbeza untuk mengetengahkan isu alam sekitar yang kritikal dipamerkan dalam sebuah program kendalian Taman di Persisiran yang dinamakan Race to Sustainability yang berlangsung hingga 1 Disember ini. Berjudul Unhappily Ever After, 15 karya seni akan dipamerkan melalui skrin televisyen yang dikitar semula. Watak-watak yang dikenali ramai ini akan digambarkan dalam persekitaran yang buruk. Tarikan itu juga melancarkan kenderaan elektrik berkuasa solar baharu untuk membawa dan menghantar pengunjung di sekitar taman. 15 kenderaan mesra alam ini boleh menjana hampir 70% kuasa operasi daripada tenaga suria. Program ini juga menyaksikan penyertaan 5,000 pelajar tertinggi tahun ini.